kepada penumpang yang akan meneruskan perjalanan ke destinasi yang seterusnya, anda dinasihatkan untuk mendapatkan maklumat terkini berkaitan pintu berlepas di skrin paparan maklumat penerbangan yang berada di sekitar terminal. Semua penumpang dikenakan hanya di pintu berlepas 20 minit sebelum waktu pelepasan. Kegagalan penerbangan demikian boleh menyebabkan anda dan penerbangan anda. Thank you.